يسوي اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبي وحفظ المرسلين والهم الملائكة مضرم في عافيتي أرحم الراحمين اللهم زدنا أمنا في عمل صالح في البراشة رزق على الراحمين اللهم أقننا بالعلم زينا بالعلم أكرمنا بتقوى جميلنا بالعافية حقنا بالاستقامة يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله nabiyyin nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nas'aluhu al wa nas'aluhu al-hidayah wa wa nas'aluhu wa nas'aluhu al-hidayah wa nas'aluhu al wa al-hidayah wa nas'aluhu al wa al wa wa al imam Ma'ruf Al-Karfi berkata Suatu kali aku pernah melewati Al-Imam Ibn Samad Yang sedang memberi ceramah kepada orang-orang Aku pun mendengarkannya berkata Barang siapa yang benar-benar menghadap Allah kepada Allah SWT Maka Allah akan menghadap kepadanya Barang siapa yang berpaling dari Allah SWT Maka Allah SWT berpaling darinya Barang siapa yang setengah-setengah Maka Allah pun juga demikian Lalu, Bismillah. Terus. lalu aku pun memberitahukan hal ini kepada majikanku Al-Imam Ali bin Musa al ridha Kemudian beliau berkata Cukup menjadi nasihat apa yang telah engkau dengar Hingga aku meninggalkan segala macam kesibukan duniawi Kecuali berkhidmat kepada Alim Ali bin Musa ar -Dawah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu warahmatullahi ala rasulillah Muhammad bin Abdullah Wa ala, ala alihi wa sahbihi wa wala La hawla wa, ala ala Allah, rahmin, sandriyi, wa Wah, nisani, ya la quwata illa billah Rabbi syrah sadri wa sarmi amri Wa ahlu lukdatan min lisani Ya khu wa khu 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 Ilahi yang tak maksud di Wurda kamu jemih hati ni Al-imam Ma'ruf al-Karfi <coughs> Rahimahullah ta'ala Nafan Allah bih <coughs> Imam Ma'ruf al-Karfi ini Beliau Seorang daripada wali Min awliya Allah Yang wafat di Baghdad hmm. Lama Zaman lama sekali Sebelum Syekh Abdul Qadir Jelani Udah sallallahu dikatakan para ulama mengatakan doa di makamnya makbul apa yang kita minta Allah dengan berkatnya dikabulkan dengan Allah pernah satu ketika beliau di dalam satu majlis majlis zikir la illallah apa boleh beliau ucapkan kalimah la ilaha illallah maka hadirin yang dengar menangis taubat kepada Allah kerana datang keluar kalimat tu daripada hati yang suci kemudian ramai orang yang hadir lepas beberapa lama kemudian ada salah seorang jemaah yang hadir di majlis itu wafat meninggal dunia maka beliau pun pergi ke nak pergi ziarah jenazahnya nak semayangkan jenazahnya Allah unveil dia buka hijab ni. dia melihat Allah nampakkan dia malaikat lagi ambil amal-amal dia tu bawa naik ke langit kemudian dia melihat ada banyak amalan-amalan yang kurang baik yang kurang baik dia ambil maka dia berkata Ya Allah orang ini pernah hadir dalam majlisku Majlis La ilaha illallah Dalam majlis itu semua orang ucapkan La ilaha illallah Tiada Tuhan yang wajib disembah selain Allah Karena ini kalimat yang paling berat Yang paling besar Kalimat taqwa Ini kalimat syahadah ini. Siapa yang ucapkan itu Dosanya diampunkan Allah Akhir kalimat dalam dunia kita sebut tu Masuk syurga Allah Oleh itu ya Allah Dengan itu ampunkan dosa dia Maka beliau mendapat tanda uh, yang mana dikatakan kepada beliau ya ma'ajabna ya ma'ruf ajabna ya ma'ruf ma ya ma kami dah kabulkan hajatmu wahai ma'ruf. Ma iaitu dosa hamba tu diampunkan oleh Allah. Dengan berkat apa duduk dengan seorang kekasih Allah. Uh, kerana duduk dengan kekasih Allah ini <coughs> kita dapat berkat. <coughs> mudah-mudahan dapat nimpahan cahaya mereka <coughs> daripada hati mereka ke hati kita sama juga para ulama mengatakan duduk dengan orang yang hati dia hitam hati dia hitam dia macam lubang hitam itu dia macam sedut kita pun terkena juga dengan dia ha, duduk dengan orang-orang yang bermaksiat kepada Allah orang-orang yang Buat dosa yang tak semayang Yang apa ha. Maka Duduk dengan mereka pun akan Kasih impact dengan kita Allah. <coughs> Maka bila kita Duduk dengan orang-orang seperti itu Daripada kita rajin ibadah jadi malas Dekat dengan Allah dia jauh Begitu lah Dulu kita ikut sunnah Nabi Su SAW sekarang kita tak ikut Begitu juga duduk dengan orang-orang salih Daripada kita jauh Daripada Allah dia dekat kita paling kita menghadap kepada Allah macam gitu. Uh, maka dengan itu apa sangat-sangat penting dalam hidup ini cari teman yang baik. Teman yang apa yang saleh, yang baik yang dekat diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana duduk dengan mereka itu membawa manfaat di dunia di akhirat atau uh, hatta waktu sakaratul maut. Ha. Kerana Allah suruh kita duduk dengan mereka dengan orang -orang. Ya ayyuha alladzina amanu taqullaha wa kullu ma'as sadigin Wahai orang beriman takwa kepada Allah Dan bersama-samalah dengan orang-orang sadigin Ini dia Seseorang daripada mereka adalah Sayyidina Ma'ruf Al-Karhi Yang sebelum itu kita baca Daud At-Ta'ih Itu pun seorang wali min awliyaillah Wafat di Baghdad juga Dulu zaman-zaman dulu di Baghdad, di Iraq Banyak wali wali Allah Banyak sekali anak uh, uh, Zara Ma'ruf al Sirri Saqati ataupun namanya uh, Sarri Saqati. Uh. <coughs> Kemudian muridnya Sarri Saqati Imam Abil Qasim Junid al-Baghdadi. Yeah. Uh, mana turun beberapa orang baru Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani. Uh, Allahu Subhanahu wa ta'ala. Semua adalah para-para kekasih Allah. Sayyidina Sirri Saqati ini satu, satu ketika pula lagi berjalan Melihat ada api Yang membakar Dia tunjuk dengan jari dia Kata la ilaha illallah Api itu terus padam ha, Tak payah panggil SDF Begitu <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Kerana apabila Allah kata kun fayakun. kun ya. ha, Ini la ilaha illallah Jadi insyaAllah kerana apa? Orang ahli la ilaha illallah tak akan terbakar dalam api Di dunia dan di akhirat Allah jaga mereka Allah mula Allah, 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 Allah masukkan kita ha? Dalam golongan ahli la ilaha illallah Dan selamat kita daripada api Di dunia dan di, di barzakh dan di akhirat Amin Maka beliau mengatakan Qaddas Allah sirrah marrardu bi ibni samang Aku melewati imam ibnu samang seorang ulama' <coughs> wa huwa ya'izun nas dia sedang memberikan nasihat <coughs> ingatkan manusia manusia ni perlu diingatkan fa sami'tuhu yaqul. beliau menjawab beliau mengatakan man akbala ala Allah akbala Allahu alaih siapa yang benar-benar menghadapkan diri dia kepada Allah Allah menghadapkan diri dia kepada dia siapa yang betul-betul hati dia tu dia betul-betul menghadap pada Allah Allah hadapkan diri dia kepada pada orang itu Maka dalam solat kita sebut wajah tu wajhi ladhi fatara wa samawati wal Saya menghadapkan diri saya kepada diri pencipta langit dan bumi iaitu Allah. Maka oleh itu dalam solat kalau kita hadapkan diri kepada Allah, Allah akan mengatakan aku berhadapkan diri aku kepada-Mu. Iaitu Allah terima segala bacaan kita, doa kita, munajat. Apabila kita paling mentakkan dalam solat kita tak ingat Allah. Allah pun palingkan dirinya daripada kita palingkan diri Allah tu maknanya bukan fizik lah dah tentu bukan tapi jauh Allah jauh dari uh, kita apabila Allah jauh banyak nanti datang ingatan-ingatan yang tak baik datang syaitan nanti datang bisikan-bisikan iblis dan syaitan nanti akan apa nanti akan akan masuk hmm. apabila kita dekat dengan Allah uh, hati kita tenang hati kita ingat kepada Allah man akbala Allah, Allah. Jadi oleh itu doa kita kalau nak mustajab, nak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana cara doa nak mustajab? Adalah apabila kita hadapkan diri kita kepada Allah. apabila kita doa, Rabbana atina fiddunya hasanah. Kita betul-betul doa, ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami di dunia kebaikan, berikan kami di akhirat kebaikan, waqina azabannar. Selamatkan kami daripada api neraka. Apabila kita minta tu, kita betul-betul hadapkan diri kita kepada Allah, angkat tangan dengan apa rendah diri maka pasti dikabulkan Allah pasti dikabulkan oleh Allah kerana Allah suruh kita minta dia mintalah kepada dia dia suruh kita minta kenapa dia suruh kita minta supaya kita tahu kita perlukan Allah kita perlu minta kepada Tuhan sesungguhnya maka beliau mengatakan siapa yang wa man aroda anillah Siapa yang berpaling daripada Allah Allah berpaling daripada dia Yaitu siapa yang tak ingat Allah Allah tak ingat dia Allah tak ingat dia maknanya apa? Allah, Allah mahu tahu lah Allah maha mengetahui tak ingat dia Dia jauh daripada rahmat Allah Dia dekat dengan syaitan, dengan iblis Maka hidup dia tak tenteram Hidup dia apa? Hidup dia tak tenang Maka sentiasa ingat kepada Allah Adakan apa Waktu banyak-banyak berzikir kepada Allah Istighfar Udah Allah Astagfirullah Astagfirullah Apa boleh kita istighfar Contohnya kita ucapkan Astagfirullah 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 ha, dalam hati kita kita ucapkan saya minta ampun kepada Allah. Saya mohon ampun kepada Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Sangin. Apabila kita mohon ampun kepada Allah, kita rasa diri kita lemah, hina, tak ada apa-apa. Itulah datangnya sifat tawadu hilang sifatnya takabur caranya begitu ha, astagfirullah astagfirullah apabila kita kata subhanallah subhanallah maha suci Allah maka kita tahu kesempurnaannya Allah Allah maha sempurna maha suci Allah kita tahu yang tak sempurna kita yang kekurangan kita maha Allah. maka kita akan menjadi hamba Allah yang tawabu juga dan kita rasa kesempurnaan Allah kesucian Allah maha suci Allah alhamdulillah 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 segala puji bagi Allah apa kita akan rasa? Kita akan rasa syukur nikmat Allah. Apa boleh kita banyak puji Allah alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Yang kita mungkin tahu al mun'im huwa Allah. Yang pemberi nikmat adalah Allah. Alhamdulillah atas nikmat Islam, alhamdulillah atas nikmat iman, alhamdulillah atas nikmat kesihatan, alhamdulillah atas nikmat melihat, Alhamdulillah atas nikmat mendengar atas Alhamdulillah atas nikmat bercakap Alhamdulillah atas nikmat berjalan Alhamdulillah atas apa atas Nikmat rezeki, nikmat makan, nikmat minum Maka kita akan sentiasa ingat Allah Itu maknanya kita hadapkan diri kita kepada Allah Dan tak paling kepada Allah Begitu Zikir tu harus begitu Bila kita ucapkan Allah Hawla wa billah Tiada daya dan upaya selain daripada kekuasaan Allah kita tahu kita dah tak ada kekuatan, tak ada daya dan upaya la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada tiada daya dan upaya melainkan daripada Allah. Ha, kita rasakan segala kekuatan, segala daya, segala keesaan Allah. Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah, tidak ada yang yang lain. Itu maksudnya apa? Orang yang sentiasa menghadapkan diri dia kepada Allah. Nanti dia akan rasa badan dia ringan, semayang ringan, nak sedekah ringan, nak tolong orang lain ringan Apa saja amal dia lakukan ringan uh, Dia lakukan dengan ikhlas Dia tak lakukan merasa apa, berat ha, Begitu cara dia Jadi siapa yang menghadapkan diri pada Allah, Allah menghadapi diri pada dia Apabila dia susah dan dia menghadapkan diri pada Allah, cepat nanti datang respon Pertolongan Allah cepat datang Kerana dia hadapkan diri pada Allah Hazbunullah wa'alaikum ha, warahmatullahi wabarakatuh Apabila seseorang kalau rasa takut Hadapkan diri kepada Allah, dia rasa takut sekarang dia ucapkan, Hasbun Allah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagi kami. Hasbun Allah. Allah cukup tak bagi kita? Cukup. Wa ni'mal wakil. Dia sebaik-baik penjaga. Ha. Jadi kita tahu sekarang yang menjaga kita, Allah. Kita tengah takut ni. Hadapkan diri kita pada Allah. Hasbun Allah wa ni'mal wakil. Hasbun Allah wa ni'mal wakil. Hasbun Allah. Ha. Yang mencukupkan saya, Allah. Yang sebaik-baik penjaga, Allah. Begitu. Hadapkan diri pada Allah. Ha. ta'ala kita rasa kita banyak dosa Kita cakap La ilaha ila anta Subhanaka ini Kuntu Minazal Kita rasa Ya Allah Diri kita ni Banyak apa Banyak kekurangan Banyak masalah Bagaimana nak mustajabkan doa Hinakan diri kita depan Tuhan La ilaha ila anta Subhanaka Ini Kuntu Minazal Maka Nabi SAW mengatakan Aku sangat kagum Dengan doa saudaraku Yunus Iaitu doa dia ada tiga Yang pertama tauhid La ilaha ila anta Tiada Tuhan yang wajib selain kau Lepas tu ada tasbih Subhanaka Kemudian ada Pengakuan kezaliman diri sendiri Ini pun tu Minaz zalimin ha. ya. Dan yang lain-lain Apa saja kita semua mengandalkan diri kepada Allah ha. Kita rasa ha, Hati kita ada syak Maka bisa baca surah Al-Ikhlas Bismillahirrahmanirrahim Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Katakanlah dia Allah Maha Is Allahu samad Allah tempat meminta Lam yalid wa lam yulad Dia tiada Dia tak melahirkan dan tidak dilahirkan Wa lam yakullahu ufan Dan tidak ada sesuatu yang tu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi apa saja dan keadaan kondisi kita Hadapkan diri kita kepada Allah Haa Katakan banyak gangguan uh, Ucapkan La ilaha illallah La ilaha illallah Kenapa? Hilangkan gangguan dengan La ilaha illallah Kerana kalimat La ilaha itu kita buang semua Illallah uh, Kita isbat Kita tetapkan Allah dalam hati kita uh, Tetapkan Allah dalam hati Maka nanti kita lihat hidup kita Apa saja kondisi keadaan kita tenang kita tahu Allah bersama dengan kita Lihat bagaimana Nabi Allah Yunus AS Dalam perutnya ikan paus itu Tiga hari, tiga malam Tenang Mengingati Allah Cuba bayangkan dalam perut ikan paus Gelap berlita Ada lampu tak? Agak-agak Nabi Yunus ada bawa handphone tak? Ada torch Torch light ke? Tak ada Segelap-gelap ni lah. Macam mana dia nak nafas? Ha? Macam mana dia nak hidup Tak makan, tak minum Dah dalam perut itu tu Ha. Tapi dengan kuasa ni Allah dimuntahkan Terdengar suara Nabi Allah Yunus AS Berdoa kepada Allah Kemudian Allah bertanya kepada malaikat Wahai malaikat, kau kenal tak suara siapa tu? malaikat mengatakan Allahu alam Allah mengetahui Itulah hamba ku Yunus AS Dia sedang memohon pertolongan Sesungguhnya dia adalah seseorang yang sentiasa mengingatiku dalam waktu senang dan susah Allah Yunus AS kalaulah dia ingat Allah hanya pada waktu susah Allah mengatakan sesungguhnya dia akan berada di dalam ikan paus Perut ikan paus sampai kiamat tetapi kerana dia sentiasa ingat Allah dalam keadaan senang maka dalam keadaan susah pertolongan Allah datang cepat sangat-sangat ha, cepat datangnya pertolongan Allah, jadi contohnya sekarang kita dalam keadaan senang, dalam keadaan free dan sebagainya banyak-banyak ingat Allah subhanahu wa ta'ala supaya kalau dalam keadaan susah kita hadapkan diri kita kepada Allah cepat bantuan Allah subhanahu wa taala. itu maksudnya barang siapa yang benar-benar hadap kepada Allah maka Allah hadap kepada dia, menghadap kepada dia barang siapa paling dekat kepada Allah maka Allah berpaling dia Barang siapa yang setengah-setengah, haf-haf, maka Allah pun demikian. Haf-haf dengan dia. kita haf-haf gitu. maka dalam hadis qudsi, Nabi SAW katakan Allah berfirman, barang siapa yang mengingati Allah Azza Wajalla dalam dirinya Allah ingatkan Allah ingat dia dalam diri Allah siapa yang ingat Allah di dalam satu jemaah Allah ingat Allah mengingati dia dalam jemaah yang lebih baik daripada itu uh, jemaah yang baik itu mana Allah mengatakan wahai malaikat kau tahu tak apa hamba aku buat hamba aku lagi mengingati aku dosanya akan diampunkan darajatnya dinaikkan pahalanya dilipat gandakan syurga disediakan api neraka dijauhkan masya-Allah Segala-galanya dapat Nanti Allah bangga Wahai malaikatku. Sesungguhnya semua dosa-dosa hamba ku Aku dah ampunkan Setiap kali kita datang majlis ilmu Majlis zikir Tak bangunlah kita Melainkan dosa kita diampunkan Allah Betapa nikmat dia tu Dosa kita diampunkan Allah Hatta satu orang letakkan Dia datang dia masuk Dalam masjid ni Terus dia keluar Dia tak dengar pun dia Masuk dia keluar Dosa dia pun diampunkan oleh Allah Apalagi orang-orang yang Orang-orang yang hadir uh, Di dalam majlis-majlis yang bahagia ini Lalu aku pun memberitahukan Hal ini kepada majikanku Al-imam Ali bin Musa Ridha Beliau mengatakan cukup menjadi nasihat Apa yang telah kau dengar Beliau mengatakan ini nasihat dah cukup bagus lah. Ini nasihat kalau kita pegang Dah enough Siapa yang menghadapkan diri daripada Allah Allah menghadapkan diri daripadanya Siapa yang berpaling kepada Allah Allah berpaling daripadanya Ini nasihat dah cukup lah. Untuk kita pegang seumur hidup kita untuk menjadi pedoman hidup kita bahawasanya kalau kita setiap kali kalau kita terlupa Allah, cepat-cepat menghadapkan diri kita kepada Allah. Ambil wudu, hadapkan diri kepada Allah, berzikir kepada Allah, sembahyang sunat dan sebagainya. Kata ha, beliau seperti itu, masya-Allah. Hingga aku meninggalkan segala macam kesibukan dunia ini kecuali berkhidmat kepada Imam Ali bin Musa ar-Ridha. Hmm. Inilah apa? Imam Musa ar-Ridha. Iaitu guru kepada apa? Sayyidina Sayyidina Syekh Abu Ma'ruf Al-Karhi rahimahullahu taala. Ah ha, wa nafa'allahu nafa'allahu bi. Ha, ah mudah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita insya-Allah. Mudah-mudahan hati kita ni sentiasa hadapkan kepada Allah. Bagaimana nak hadapkan diri kita kepada Allah? Hati kita nak kena bersih. Kata Syekh Abdul hati kita ni macam cermin. Ah ha, hati kita macam cermin. Ha. Kalau cermin bersih Kilat Muka kita nampak Jelas Hati kita kalau bersih Kilat Jelas kita dapat nampak Antara batil dan antara hak Jelas kita nampak kebesaran Allah Keagungan yang Allah Kalau hati kita kabur Gelap Berdebu Berabuk Macam cermin Maka tak nampak apa-apa Maka kita akan sentiasa paling daripada mengingati Allah. Subhana wa taala. Hmm. Mai wallahu alam. Semoga Allah ampunkan dosa-dosa kita. Allah merahmati kita. Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang sentiasa mengingati Allah. Subhana wa taala dan jauhkan kita daripada segala yang akan melalaikan kita daripada daripada Allah Subhanahu wa taala rabbil alamin. Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. والحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أجرفنا فتوب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا الأورات وآمن الروحات والدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائل, والسائل أو جيرتنا أو والمسلمين أجمع آمين ربي فازمع وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحضر بكل سولين بالمصطفى الرسول نهض بكل سولي. بالمصطفى الرسولي نهض بكل سولي. صلى وسلم ربي علي ادل حبي. وآله وصحبي عبادة الشيخ صحبي. عدارة الشي والحمد لله. والحمد, <applause> والحمد لله بالبد والتنائي. <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.